Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi. Bersyukur kita kehadrat Allah Subhanahu Wa Taala kerana dengan izin serta limpah kurnia daripadanya dapat kita bersara semula dalam program Bual Bicara pada hari ini. Sejahtera secara etimologi membawa maksud baik yang meliputi sehat, tenang, damai dan membahagiakan. Untuk memastikan individu berada dalam keadaan baik, keseimbangan amat diperlukan. Apa perlu diseimbangkan dalam konteks manusia? Sudah pastilah ketiga-tiga komponennya iaitu fizikal, intelektual dan spiritual. Fizikal meliputi tubuh badan yang ada padanya semua organ bersifat fizikal sama ada luar atau dalam badan seperti jantung, buah pinggang, hati dan lain-lain. Intelektual pula mana organnya utamanya ialah otak. Spiritual pula komponen terpenting memastikan fizikal dan intelektual dapat berfungsi dengan sejahtera yang mana organ yang agak sukar dilihat seperti hati yang padanya ada roh, akal bukan otak dan semuanya itu dinamakan sebagai jiwa. Isunya, kebelakangan ini terdapat banyak penekanan yang dibuat mengenai kepentingan untuk mencapai keseimbangan antara pekerjaan dan kehidupan, work-life balance. Ia merupakan satu isu yang sangat hangat diperkatakan pada hari ini disebabkan oleh peredaran masa telah banyak mengubah bagaimana kita mengendalikan kehidupan yang kian mencabar di samping pekerjaan yang dimiliki. Oleh itu, kita sangat bertuah pada hari ini kerana bersama-sama kita dalam program Bual Bicara pada kali ini adalah Datin Dr. Liz yang merupakan coach keseimbangan dan keusahawanan work-life balance, ikon usahawan memperkasakan wanita serta pengasas Adla Group Sdn Bhd yang akan berbicara berkenaan keseimbangan hidup wanita norma baharu. Datin Dr. Liz adalah pengasas Adla Group Sdn Bhd, Women Mentoring Network, NGO Persatuan Semangat Kasih dan Lizara Muslimah Fashion. Beliau merupakan Timbalan Presiden Perniagawati Malaysia serta pernah mendapat jemputan TV dan radio iaitu TV1, TV2, Bernama dan Astro. Baiklah, apa khabar Datin? Assalamualaikum. Apa khabar Datin? Alhamdulillah, Alhamdulillah, terima kasih. Okey, terima kasih Datin kerana bersama bersama kami. Sama-sama kerana menjemput saya pada hari ini. Okey Datin. Untuk pengetahuan semua, keseimbangan antara pekerjaan dan kehidupan adalah salah satu konsep di mana seseorang individu itu memberikan keutamaan yang optimum antara kerja dan kehidupan. Keseimbangan ini berlaku apabila individu memperuntukkan sumber mental, fizikal dan emosi yang terhad dengan cara sesuai untuk mencapai matlamat yang diinginkan. Baiklah Datin, saya nak tulis soalan untuk Datin. Soalan yang pertama dia adalah okey, apakah yang dimasukkan dengan keseimbangan hidup bagi wanita dan bolehkah keseimbangan hidup dicapai dalam konteks kehidupan norma baharu? Okey Datin. Okey, terima kasih Atira di atas soalan tersebut. Okey, sebelum tu bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kepada semua yang bersama saya di live Facebook atas talian daripada Pejabat Pembangunan Wanita Wilayah Tuan. Saya juga ingin mengucapkan terima kasih kepada mereka kerana menjemput saya sebagai ahli panel untuk membuat perbincangan tentang topik domain keseimbangan, iaitu keseimbangan hidup wanita norma baru. Jadi sebelum itu saya juga ingin mengucapkan salam Ramadan lah kepada semua. Hari ini adalah saya rasa Ramadan ke-9 pada hari ini. Betul. Selamat menyambut puasa kepada semua dan alhamdulillah ini kita dapat melakukan terbaik lah, insyaAllah ya. Jadi berbalik kepada soalan yang ditanyakan kepada Atira. Tadi Atira pun telah membuat pembukaan mukadimah tentang soalan yang begitu menarik dan juga agak hangat lah pada ini. Okey. Bercakap tentang keseimbangan hidup, memang dia adalah satu persoalan yang selalu ditanya kepada saya dan juga mereka tanya, adakah boleh kita untuk mencapai keseimbangan hidup? Okay, kalau kita nak beri satu jawapan yang tepat tentang keseimbangan hidup, mungkin agak sukar.
Bukan tak sukar untuk kita memberi satu definasi tentang keseimbangan hidup. Kerana apa yang saya cakap yang sukar untuk kita memberi definasi, kerana kita setiap manusia mempunyai perbezaan kehidupan. Okey, perbezaan kadar kehidupan yang berbeza-beza. Jadi setiap kehidupan yang kita lalui adalah very personal to us. Jadi kalau kita nak buat perbandingan tentang kehidupan kita atau kehidupan mereka, agak sukar untuk kita keluarkan satu definisi di mana kalau kita nak ikutkan textbook atau teori lah. Kebanyakan mereka tak bertanya-tanya adakah teori tentang work-life balance. Memang bagi saya teori itu mungkin agak sukar untuk kita keluarkan because it's very individual. Jadi apa yang persoalan yang boleh kita bercakap tentang work-life balance adalah tentang bagaimana dua dimensi yang saya tengok dalam dua dimensi sekarang ni. Satu dimensi pekerjaan, pekerjaan di mana kita punya career, kita punya business, di mana kita menjana pendapatan, menjana income untuk kita menjalankan kehidupan kita sebagai seorang manusia. Itu adalah satu dimensi, iaitu dimensi pekerjaan. Dan juga apalah satu lagi dimensi yang kita boleh tengok dalam konteks work-life balance adalah dimensi yang kehidupan yang lain-lain. Okay? Seperti kita punya spiritual relationship with Allah SWT, kita punya relationship, kita punya physical well-being, kita punya interest, benda-benda lain yang kita buat. Contoh separuh orang suka menulis buku, separuh orang suka bersukan, separuh suka memasak. Itu adalah dimension di luar pekerjaan. Jadi untuk seseorang untuk mencapai keseimbangan hidup, dia bagi saya dia tidak ada satu definisi dan dia juga adalah bertakluk kepada individu tersebut dan juga keluarga mereka. Alright. Jadi bagi saya adalah penting untuk kita melakukan sesuatu berpatutan dengan apa yang peredaran yang kita hadapi sekarang. Contohnya kalau masa kita berumur awal baru kahwin, apakah yang kita punya work-life balance pada masa itu? Mungkin adalah perkahwinan kita bersama suami kita untuk kita membina keluarga, bagaimana kita nak membentuk keluarga kita, apa yang kita ingin capai. Mungkin kita nak fokus on our business, mungkin kita nak fokus on our pekerjaan supaya kita dapat mencapai mendapat pendapatan untuk menjalankan kehidupan sebagai keluarga baru. Jadi bila kita ada anak, bila kita dah kahwin tu beranak pula lah kan, cakap pasal wanita right. InsyaAllah lah kalau beranak dan masa puasa tu sibuk pula bagaimana kita nak membesarkan anak-anak kita. Jadi dia bukan berbeza. Mungkin fokus kita pada masa itu, priority kita pada masa itu lebih kepada anak-anak, lebih kepada benda-benda yang very terperinci, very fokus terhadap kekeluargaan contohnya. Tapi bila kita dah beredar dalam fasa yang lain, mungkin anak kita dah besar, jadi benda-benda yang dulu mungkin kita lakukan tidak perlu dilakukan lagi. Jadi kita boleh berubah berubah ke fasa yang lain. Mungkin macam sekarang saya ni lah, umur kita dah 50-an, kita berubah kepada spiritual obligation. Mungkin masa kita muda dulu kita tidak dapat melakukan perkara-perkara tersebut. Jadi ini adalah memang wanita harus tengok, tanya diri sendiri, tengok kat mana kedudukan mereka sekarang dan mereka hendaklah membentuk sesuatu yang boleh dia lakukan terbaik untuk diri mereka. Dan soalan yang kedua, bolehkah keseimbangan hidup dicapai dalam konteks kehidupan normal baru? Macam kita semua tahulah sekarang kita semua masih lagi di dalam fasa kemelut pandemik COVID-19 yang telah kita lalui daripada tahun 2020. Dah almost 2020 sekarang dah 2021. Dah setahun. Jadi bagi saya kalau kita tengok apa yang terjadi, what is the distraction, apa yang telah terjadi dalam kehidupan kita sekarang adalah fenomena digitalization. Itu yang telah terjadi. Jadi bagi saya keseimbangan hidup adalah lebih penting sekarang untuk kita pantau dengan terbaik, because saya tahu ada soalan lain pasal digitalization ni. Jadi kalau kita melakukan kehidupan kita tanpa realization that the digitalization telah disrupt our life, mungkin kita akan jadi lebih baik
ataupun mungkin kita akan mungkin jadi lebih baik. Jadi itu adalah amat penting. Persoalannya di sini, kita sebagai seorang wanita mesti pastikan supaya the digitalization tidak membantu kita lah, bukan tidak mengganggu. Kita harapkan dia tidak mengganggu, tapi apa yang kita mahu adalah ia membantu kita untuk menjalankan kehidupan kita yang lebih baik. Jadi dia lebih seimbang. Ya, insyaAllah kita akan meneruskan jawapan tu kemudian pasal persoalan digitalization ni, macam mana dia boleh mengganggu kehidupan kita ataupun dia boleh menolong kita dengan lebih baik. Okey. Okey Datin, soalan yang ketiga. Bagaimana kita hendak mencari Ketiga. Kedua. Sebab tadi dia sebut okey. Mengapakah keseimbangan hidup itu penting? Okey, kenapa keseimbangan hidup itu penting? Okey, bagi saya dia ada banyak reason lah. Saya akan bagi beberapa reason yang kita boleh bincang pada hari ini. First and foremost, bagi saya work-life balance tu maksudnya kita akan lebih kurang stres. Dalam kehidupan kita ini, the first thing persoalannya kita selalu bercakap tentang stres. Jadi dengan adanya keseimbangan hidup yang seimbang, kita akan dapat membantu kita untuk mengurangkan stres supaya kita tahu dan perjalanan hidup kita akan lebih teratur dan tidak mengganggu emosi kita. Itu adalah one of the reason. Lagi satu reason number 2 adalah juga untuk improve kita punya mental health. Mental health termasuk kita punya tadi emosi yang Atira cakap. Kita punya thoughts, kita punya emotions. Because kalau kita dalam keadaan yang stress tadi tu, kita punya emosi, kita akan selalu terganggu. Kita akan tak boleh nak berfikir, dia akan berserabut. Benda ni dia memang berkaitan. Dan apa lagi? Apa yang berkaitan? The next thing berkaitan dia punya mental, physical. Okay, tadi kita kata stress. Lepas stress kita ada kita punya mental health. Lepas mental health, kita akan berbalik kepada physical kita pula. Bila kita selalu rasa agak tekanan, emosi, kita selalu rasa bimbang ataupun kita selalu rasa ragu-ragu, buruk sangka, segala-galanya lah, dia akan affect kita punya body. Kita akan merasa macam sakit badan, sakit kepala, sakit tengkuk, segala-galanya. Itu physical well-being kita. Jadi kita memang, itu adalah reason kenapa keseimbangan hidup penting. Okay, apa lagi? It's also kalau kita seimbang, hidup kita seimbang, dia akan enhance kita punya ability to think at the present. Maksudnya kita tidak selalu bimbang tentang perkara-perkara yang terjadi semalam ataupun perkara-perkara yang akan terjadi besok. Maknanya kita live present. Jadi kita boleh enjoy, hati kita lebih tenang. Kadang-kadang bila kita tak ada seimbang, kita akan fikir hal-hal lama. Kita akan berbangkit-bangkit cerita-cerita yang tak patut lagi dah dibangkitkan dalam kehidupan kita. Ataupun kita terlampau fikir tentang apa nak terjadi besok. Jadi itu akan menjadikan kita rasa agak tertekan. Okay, itulah tadi kita kat pasal stress. Dia akan involve kita punya emosi, and then physical kita, and then apa pemikiran kita, dia akan mengganggu kita punya pemikiran intellectual. Tadi Atira ada cakap pasal intellectual. Okay, next saya pun rasa apa yang kepentingan tentang work-life balance ni, dia juga akan membantu kita di dalam kita punya relationship dengan keluarga. Kalau kita kata dalam keadaan yang harmoni, okay, selalu dalam keadaan cuba mencapai kebahagiaan, very tenang, insyaAllah hubungan kita sesama manusia, keluarga akan lebih tenang. Itu adalah satu juga kepentingan tentang work-life balance. Yang kemuncaknya, okay, kemuncaknya juga adalah pekerjaan kita. Bila kita happy dengan pekerjaan kita, bila kita pergi bekerja, keluar bekerja di tempat kerja ataupun kita ada bisnes, kita rasa lebih tenang, lebih selesa untuk melakukan apa saja yang kita lakukan. Okay, jadi hati tu selalu tak ada rasa ragu-ragu atau bimbang tentang perkara-perkara dulu, perkara-perkara yang akan berlaku, macam-macam yang segalanya. Okay, apa lagi? Yang penting juga involve in terms of kita punya creative thinking. Maksudnya bila kita dalam keadaan yang seimbang, bila kita nampak sesuatu permasalahan atau ada satu satu opportunity,
untuk kita lah. Jadi kita punya thinking tu akan lebih didapat berfikir yang lebih luas. Jadi itu adalah penting untuk kita letakkan keseimbangan hidup tu di dalam kehidupan kita. Dan last but not least, kita nak achieve the real happiness in life. Kita selalu kata apa yang kita lakukan adalah berdoa kepada Allah SWT. Itu memang, itu sebagai seorang Muslim memang kita akan sentiasa buat. Okay, jadi tapi kalau kita berdoa saja tapi dalam hati kita masih ragu-ragu, kita masih ada kita ada masih health, mental, kata masalah mental, badan tak sihat, itu dengan secara tidak langsungnya dia juga akan mengganggu kehidupan kita. Jadi saya rasa memang penting. Work-life balance ni adalah satu perkara yang penting. Macam saya cakap, ia bertakluk kepada diri anda sendiri dan juga keluarga dan juga pekerjaan anda. Jadi kita handle benda tu. Pekerjaan kita semua ni berbeza-beza. Jadi kalau kita nak satu definisi, memang mungkin tak definisi tu tak tepat untuk kata tidak patut buat macam ni, saya begini. Jadi bagi saya benda ni very flexible, very fluid, dan kena tepuk dada, tanya selera, kena tahu diri sendiri. Saya juga ingin mengucapkan selamat datanglah kepada viewers pada hari ini. Ada soalan yang alright. Okay, terima kasih. Okey, itu untuk soalan yang ketiga pula. Bagaimana kita hendak mencapai keseimbangan hidup terutamanya dalam konteks kehidupan norma baru ni? Ini soalan yang memang soalan yang very menarik lah. Because ramai orang tanya bagaimana kita nak capai Okay, because dia ni kalau kita nak ajar pun kata susah macam saya cakap tadi kan, because setiap orang mempunyai kehidupan yang berbeza-beza. Jadi apa yang bagi saya lah teknik yang paling senang, teknik yang paling simple is untuk kita tengok kita punya pengurusan masa. Macam mana sekarang ni kita uruskan masa kita. Okay, saya ada topik kata tentang time mastery, time management, macam mana. Jadi apa yang saya tekankan di situ, kita tengok kita ambil contohlah dalam satu hari, apa yang kita telah lakukan. Jadi daripada pagi sampai ke petang, kita kena buat audit. Okay, audit diri kita, audit masa kita. Adakah masa itu kita uruskan dengan terbaik? Adakah masa itu kita lakukan dengan perkara-perkara yang kita hendak lakukan? Contohnya, kalau kita katakan yang penting sekarang pada time ini adalah untuk kita duduk bersama anak-anak, mungkin ajar diorang mengaji Quran ataupun ajar diorang belajar, buat apa yang patut dengan anak-anak. So, adakah kita letak masa tersebut dengan anak-anak kita? Contoh. Ataupun kita kata sekarang ni kita punya masa kita nak habiskan nak exercise untuk kesihatan diri. Okay, so adakah kita letak masa untuk exercise? Alright, jadi benda-benda macam tu kita kadang-kadang kita memang nak buat sebagai seorang manusia. Kita kata kita disihat apa ni wa'alfiat, tapi bila kita tak sihat, lepas tu dah tak tahu apa nak buat, kita akan jadi kata kucak-kacir dalam kehidupan kita. Jadi apa yang boleh saya kata buat perbincangan sekarang ni untuk viewers pada hari ini adalah tengok kata kehidupan seharian kita, tengok di manakah benda-benda yang boleh kita memperbaiki dan boleh kita kata menggandakan kita punya effectiveness untuk kita nak mendapat results yang lebih baik. Okay, yang lebih baik. Dan pada masa yang sama bagi saya, kita mesti sentiasa kata terapkan fikiran positif lah di dalam kehidupan kita. Okay? Macam kita cakap tadi, permasalahan stres. Kat sini ada juga cakap yang ke norma baru ni, terutama konteks norma baru. Bila konteks norma baru ni, stres. Apakah stres norma baru? Banyak. Because sekarang ni faktor ekonomi juga, ada juga faktor kesihatan. Okay, dan dua faktornya akan kata mengganggu emosi dan memberi kita kebimbangan, memberikan kita stres, because terutamanya pada mereka yang memang kata di dalam penjagaan yang tak dapat kata dilakukan kerana permasalahan pandemik, itu selalu mengganggu diorang punya pendapatan. Lepas tu mereka juga ada yang kehilangan pekerjaan. Okay, itu juga akan mengganggu diorang punya pendapatan dan mengganggu emosi.
Dan ada juga yang telah kata mendapat cabaran COVID itu sendiri. Okay, bukan numbers kita makin lama makin naik. Jadi kita pun tak tahu. Jadi kadang-kadang bila dia dapat COVID tu dia rasa macam benda ni dah kalau ikut macam end of the world. Okay, dah tak ada, kata dah macam alamak kenapa saya. Jadi benda-benda macam tu dia akan kata memberikan kita stress. So apa yang saya cakap tadi, kenapa penting kita tak sampai nak capaikan keseimbangan hidup tu, kita adalah tengok balik kehidupan kita, uruskan balik masa kita, uruskan balik kita punya pemikiran positif. Always kata make sure that kita look back, allow ourselves to have a very good attitude, acknowledge kita punya feelings. Kalau pada masa itu kita rasa tertekan, kita rasa negatif, kita mesti bercakap dengan diri kita bagaimanalah kita kata kehidupan kita untuk jadi lebih positif. I am a better person, I can do better. Okay, this I want to have a better life, I want to have a better kata relationship with my family. Okay, I want to have a better children. Jadi benda-benda macam ni kita always kata bercakap, have a very kata self talk, good affirmation. Okay, untuk kita sentiasa menaikkan semangat kita, untuk kita sentiasa lebih positif. At the same time, kita mesti kata pastikan expectation diri kita tu tak kat mana. Kadang kita ni sebagai seorang manusia, kita nak expectation yang begitu tinggi, kehidupan yang begitu high expectation. Betul tak? Betul. Kita saya pun macam tu juga kadang-kadang. Kan? Betul. Kita tahu bila kita bercakap expectation tu, kita selalu nak kata nak yang terbaik. Memang betul sebagai seorang manusia yang terbaik. Tapi kadang-kadang tak semua yang terbaik tu baik untuk kita. Dan tak semua kita dapat menghadapi kehidupan yang perfect. Jadi work-life balance is not about achieving a perfect life. Alright, itu saya katakan. Work-life balance is not about kata having children with A-star children. Work-life balance is not about having husband yang begitu baik, yang boleh tolong kat rumah, yang segala-galanya impian anda kan. Bukan, itu bukan work-life balance. Alright, work-life balance is about kata mendapat kebahagiaan supaya anda kata reda dengan apa saja yang telah diberikan kepada kita. Itu adalah work-life balance pada diri anda, pada diri kita semua. Jadi kita kena, walaupun benda tu mungkin tidak dapat yang terbaik, tapi itu adalah yang telah diberikan pada kita. Jadi kita hendak terima dan kata bersyukur, sentiasa bersyukur, gratitude tentang apa yang telah diberikan kepada kita. Okay, Tira? Okay. Jadi kini tu bila kita selalu fikir positif kan untuk diri kita, maknanya secara automatik tu kita akan love yourself, kita akan love myself, betul tak? Betul. Always have some compassion from us. Because kebanyakan dari diri kita ni, kita selalunya tak sayang diri kita sendiri. Kita selalu nampak orang lain. Nampak negatif je. Nampak negatif orang lain. Jadi yes, orang lain memang kita tak boleh nak kata nak ubah persepsi mereka terhadap kita. Kadang-kadang kita dah buat yang terbaik sekali untuk diri kita, tapi bagi orang lain persepsi itu mungkin negatif. Okay, apalah datang list macam ni, okay, tak best lah. Tapi untuk kita itulah yang terbaik. Allah SWT kita begitulah. Tapi kita also self-awareness juga, Atira. Self-awareness is very important because self-awareness is about how you see yourself and how others see you. Because kalau you aware about yourself, you aware all benda yang you kata yang you patut kata lakukan perubahan, membuat sesuatu pertukaran dalam kehidupan anda. Jadi itu maknanya anda dah boleh master your life. Master your life. So life ni about choices. Kita ada banyak choices in life. Jadi apa choices yang kita nak pilih dalam kehidupan kita, itu semua dalam tangan kita. Kita jangan ikut orang. Kalau ikut orang, kalau kita ikut orang, kalau kadang-kadang bila kita ikut orang, kadang orang bagi kita jawapan. Bila orang bagi kita jawapan, kadang-kadang jawapan tu kita tak tepat pun dengan kita. Bila kita tak tepat, kita buat apa yang telah diberikan, katalah kalau dikata okey buat macam ni, lepas tu dah kita jadi macam marah. Kita dah tak happy. Betul. Okay, kita boleh mendapat pendapat, kita boleh buat perbincangan.
kita sendiri yang kena buat decision tu. The choice is Untuk diri kita. untuk diri anda, in your hand. Okay, yang kita berdoa kepada Allah SWT, Allah memang akan bagi petunjuk. Kadang-kadang kita tak tahu petunjuk tu datang daripada Allah. Jadi itu yang kita nak ada. Bila Allah bagi petunjuk, kita kena kata istighfar, kata and look into our life, kata okay, mungkin ini adalah petunjuk daripada Allah SWT, and then buat yang betul-betul soal istikharah ke apa, kan minta petunjuk. Okay, dan percaya, go back to basic. Bagi saya go back to and tanya hati kita. Kalau hati kita tu ikut hati, kita takkan ikut hati. Yes. Kalau ikut kata hati kita lah kiranya. Betul. Bagi saya ikut kata hati. Because hati ni dia akan terasa kan. Dia akan rasa macam mana rasa seberat ataupun rasa macam agak suka nak kata buat sesuatu kan. Jadi hati yang akan bercakap. Mulut kata okeylah, manis mulut, tapi sebenarnya hati tak happy. Kalau you bila tak happy, hidup you takkan seimbang. Okay, this is where yang kita nak increase kita punya productivity. Kita nak jadi manusia yang lebih produktif. Di mana bila kita ada permasalahan di rumah atau permasalahan di tempat kerja, kita akan tahu inilah kita akan ada idea, okay, let's solve this idea. Let's solve this issue. Let's solve this issue. Okay, this is the new idea. Ini adalah solusi kepada permasalahan kita. Kalau kita asyik serabut aja, tak boleh nak seimbangkan mental, kita punya emosi, physical well-being and all this, memang saya cakap, kita akan terkucing. Jadi itu memang nombor baru ni terutamanya, memang nombor baru ni ada banyak banyak permasalahan. Yang it will stay for a while. It will stay for a while, maknanya kesan-kesan pandemik ni akan stay. Okay, maknanya gaya hidup norma baru ni memang akan stay. Kita kena adapt benda tu. Walau macam mana pun. Betul. Contoh macam tahun lepas saya tak dapat pergi masjid Surau untuk solat tarawih. Setahun ni alhamdulillah dibenarkan jemaah wanita kita boleh pergi 50 orang. Tetapi kena pakai mask. Ada SOP. Ada SOP, duduk jauh-jauh. Betul. Okey, dah tak masjid nak sembang-sembang kawan kiri kanan dah tak boleh. Okey, lepas mask. Jadi apa lagi yang dibuat? Jadi saya boleh tengok selalunya kalau mungkin penuh masjid surau tu dengan jemaah wanita dalam penuh lah berhimpit lah nak solat. Tapi sekarang ni orang sekarang tak nak pakai mask. Tak nak pakai mask, bila ke masjid untuk lakukan solat tarawih. Jadi kita yang ingin kata ingin lagi mencapai kehidupan yang norma baru, tak pakai mask pergi masjid solat tarawih tu memang susah nak bernafas, saya cakap betul-betul. Dan saya pun pergi, tapi saya rasa juga nak tak nak, bila kita kata kita nak capai kehidupan norma baru. Bila ini adalah kehidupan norma baru. Dan juga tak kata duduk dekat masjid nak mori-mori, nak nak bonding, nak meeting, dah tak ada dah. Maknanya ambil balik makan kat rumah. Jadi mereka yang masih lagi nak nak buat perkara ini satu permasalahan dalam hidup mereka, tak nak pergi masjid, leceh lah, nak kena pakai mask lah, nak kena macam lah kan. Jadi itu akan menjadikan mereka lebih kan perkara negatif akan keluar daripada kepala mereka. Betul. Jadi itulah maksudnya keseimbangan hidup. Jadi sebagai dalam norma baru, kita kena adapt perkara ni. Kalau kita rasa kita tak boleh, kita tak boleh nak adapt, dan carilah jalan penyelesaian yang lain. Ya, contoh saya lah. Alright? Okay, insya-Allah. Baik, okey. Doktor, soalan yang keempat pula. Dalam konteks kehidupan sekarang yang banyak terkesan dengan gadget dan berdamping dengan handphone atau urusan online dalam tempoh masa yang lama. Contohnya macam kelas online, mesyuarat online, kuliah agama online, perniagaan online dan sebab-sebabnya lain. Bagaimana kita dapat memastikan kehidupan kita masih kekal seimbang? Soalan ni memang soalan yang begitu menarik sekali, Atira.
Memang kata macam saya cakap tadi, sekarang ni kita dalam fasa dulu Industrial Revolution 4.0. Alright. So masa tu di mana diperkenalkan all kata gadget-gadget. Masa tu gadget-gadget diperkenalkan, tapi kita tak pakai pun sangat gadget-gadget tu. It will take a while untuk kita disrupt dia punya fasa utilization. Tapi kerana COVID datang, automatic dia disrupt terus utilization. Di mana kita terpaksa juga pakai. Pasal itu adalah norma baru. Okey, contoh. Kan? Macam contoh diri saya. Dulu kalau saya nak bercakap atas talian lah, saya takkan nak cakap atas talian because saya rasa macam nak kena belajar, tak reti, nak cakap, nak macam-macam lah. Kita bagi macam-macam research. Tapi sekarang ni kerana distraction tu dah berlaku, nak tak nak kita terpaksa kata aku dengan kehidupan dan buat yang terbaik. Jadi bagaimana kita dalam konteks keseimbangan hidup ni, macam mana kita nak uruskan kehidupan kita dengan kata atas talian ni, digitalisasi. Itu satu persoalan yang menarik. Jadi nak go back to individual. Kita kena kata look into our life overall secara keseluruhan. Secara keseluruhan. Kita kena tengok kat mana kata kepentingan hidup kita sekarang ni. Alright, kalau hidup kita ni memang kata pekerjaan kita lah, contohnya macam saya adalah seorang trainer, saya buat coaching, mentor orang, adakah saya nak lupakan segala-galanya? Duduk saja. Macam mana dia handle? Betul? Jadi itu satu soalannya. Jadi kita kena tanya diri kita sendiri. Jadi kalau kita punya pekerjaan tu memang involve bercakap atas talian, kita kena kata buat pembaruan. Jadi kita mesti kata lakukan itu, membuat pembaruan supaya kita dapat menjalankan kehidupan kita sebagai normal, macam normal lah. Macam sekarang ni saya dapat bercakap dengan Atira di atas talian, kira macam live, cuma kita bercakap atas talian. Betul? Bukan fizikal lah. Bukan fizikal, pembelajaran atas talian dengan anak-anak. So sebagai seorang wanita, mungkin dulu kita tak nak kata, bukan tak nak ambil tahu, tapi kita macam susahlah sikit. Nak monitor anak kita because kita bekerja. Sebab sekarang ni diorang kelas online kan? Diorang kelas online. Kita satu, kita kena pantaukan anak kita masuk kelas. Kita kena pantau homework. Lepas tu lagi satu saya dengar, cikgu-cikgu pun dah buat Telegram group, WhatsApp. Right. Itu memang disrupt kehidupan kita. Jadi tapi kita kena tengok, adakah itu penting? Kalau itu penting, maknanya kita memang penting. Kita kena tengok cikgu punya soalan-soalan atau cikgu punya updates. Cikgu punya kejap-kejap cikgu kata besok bawa benda, kena buat homework ni lah, besok kena buat inilah, suruh anak. Jadi sebagai seorang ibu, benda tu penting. Benda tu penting. Jadi benda-benda yang kata urusan atas online, atas talian, jangan ambil sambil lewa. Walaupun dulu mungkin kita ambil sambil lewa because it's not part of our life. Bukan Atira, saya kehilangan Atira pula. Saya teruskan bercakap ke? Jadi dulu mungkin kita bukan part and parcel of our life. Kalau kita ada handphone pun mungkin dia punya tujuan tu untuk kita berhubung dengan kawan-kawan, untuk kita kata chatting ataupun sampai bercakap membawa, menggosip. Tapi sekarang ni tujuan WhatsApp atau tujuan Telegram tu is already berubah. Is kata a form of communication untuk kita menjalankan kehidupan kita di dalam normal baru. Jadi bagi saya memang kita kena tengok situasi. Contoh tadi Atira tanya menjalankan mesyuarat secara online dan juga agama secara online. Macam saya cakap, saya sebenarnya masih dalam kelas tadarus sekarang ni sebenarnya. Tapi saya minta maaf, saya keluar sekejap dan saya ada Facebook live pada hari ini. Jadi nak tak nak, walaupun Syekh tu dia berada di Kuwait, tapi dia telah kata memberi kita peluang untuk belajar. Jadi kita kena ambil peluang ini. Adakah kita nak berungut, yang susah nak belajar, tak dengar apa benda ni, tapi kita dalam hati kita apa yang kita nak. So Allah itu akan
mempermudahkan perjalanan hidup kita. Bagi saya, bagaimana kita nak memastikan digitalization ini tidak it's a distraction in our life. Go back to kepentingan dalam kehidupan kita. Kalau benda tu tujuan dia memang penting, okay, memang pasal kerja, pasal anak-anak ataupun untuk kata spiritual obligation ataupun health, for example exercise. Sekarang orang buat Zumba online, orang buat yoga online, alright? Betul. Betul kan benda-benda tu. Jadi Kawin khusus pun online juga. Ya, khusus semua online. Jadi kita semua tak online. kita tak boleh letak benda tu, kita tak boleh keluarkan benda tu dalam konteks kehidupan kita lagi dah. Benda betul. tu sekarang ni penting. Dia memang penting, and bagaimana kita nak uruskan dia, tengok adalah apa kepentingan dalam kehidupan kita tu, and then uruskan mengikut time. Bagi saya kalau you for example kalau you nak mengaji talaki for example, kalau bukan pagi, you tak boleh nak mengaji talaki pagi because you nak bekerja, janganlah buat pagi pula. Buatlah, ambillah jadual lain. Jadi benda tu ada you sendiri kena tahu jadual you sendiri. Right? Jadi balik itu memang amat penting. Kalau memang you kena uruskan anak-anak punya homework, mungkin sidekan masa. Okay, I akan baca semua homework. Kalau dia ada 6 orang anak, saya ada 6 orang anak. Okay? Kalau ada 6 orang anak, ada subjek, apa subjek? Anak saya, alhamdulillah, anak saya sudah besar lah, ada orang boleh buat sendiri. Tapi kalau anak you kecil-kecil, subjek, anak WhatsApp group nak baca. Jadi kena pastikan anda letak masa lah. Kalau masa sejam nak baca semua WhatsApp group cikgu tu. Okay, betul, ambil lah buku nota ni tulislah semua. Jadi managing your time very important di dalam persoalan sekarang ni lah, di dalam digitalization. Okay. Jadi itu saya punya jawapan saya lah. Okey, I sekali doktor. Bolehkah doktor berkongsi tips do and don't atau nasihat kepada penonton atau pendengar tentang bagi keseimbangan hidup wanita norma baharu ni? Okey. Silakan doktor. Tips. Okay, first and foremost kita kita kena start keseimbangan hidup ni. There's no perfect keseimbangan hidup lah. Betul. Okay, itu semua orang tak perfect. Betul. First thing kita kena put in our mind. Because ada juga orang kata what is keseimbangan hidup? Memang it's not something that kita nak achieve a balanced life. Okay, there's no such thing that we want to achieve a perfect life. Right, so we have to also ingat dan tak boleh perbandingan. Kita nampak macam orang tu macam wah teraturnya hidupnya, perfectnya hidupnya, anaknya pandai-pandai, pandai mengaji, pandai sekolah, lepas tu apa lagi, suami dia tu handsome, duit banyak, kerja, kereta, rumah besar, segala-galanya, tak ada, kita tak boleh. Because kita tak tahu apa lagi permasalahan mereka. Jadi kita tak boleh kata buat perbandingan because it's impossible. It's a very challenging task untuk diri anda. Alright, itu first thing. Nombor 1, okay, carilah sesuatu yang pekerjaan ataupun bisnes yang anda buat and lakukan dengan terbaik and full of love and happiness. Okay, bila kita melakukan sesuatu tu, kalau kita tidak lakukan dengan happiness, bila kita tidak lakukan dengan love, dengan keredaan, orang cakap, kita akan sentiasa ada stress, sentiasa ada mental issue, sentiasa percayalah. Pergi kerja sakit kepala je all the time. Kenapa bos sakit kepala? Bos sakit tengkuk. Tak suka, tak cukup tidur. Pasal memang kita tak happy. Jiwa kita tidak ada, tak ikhlas buat kerja tu. Tak ikhlas. Jiwa kita tidak di sana. Maknanya kalau kita buat bisnes pun lakukan dengan terbaik, dengan hati yang rela, dengan penuh kerelaan, dengan keredaan lah orang kata, supaya kita nak achieve success tu, apa yang kita nak. Itu nombor 2. Nombor 3, make sure that you prioritize your life. Okay, work-life balance is about prioritizing. Kita kata kita nak achieve, tak boleh, prioritize. Tengok mana yang penting dalam kehidupan kita sekarang. Adakah relationship, mungkin kalau kita ada permasalahan dengan suami contohnya, kita nak kena sort that thing out. Itu penting. Because kalau kita punya relationship dengan suami kita tidak kata tak payah ada permasalahan, mungkin ada tersinggung hati, dia akan terbawa-bawa dan dia akan terbawa pada benda lain. Kita akan rasa macam
hati tu berat, selalu buruk sangka ataupun tak happy. Buat itu penting. Jadi kita mesti maksud kita prioritas. Kalau apa permasalahan tentang anak, permasalahan tentang kerja, permasalahan tentang kesihatan. Jadi kita mesti kata prioritize that supaya kita achieve apa yang tadi Atira cakap masa opening Mukadimah tu. Kita nak achieve kita punya physical, intellectual dan spiritual well-being tu. Okay? Dan juga mental yang sihat. Kita ada physical, spiritual, mental dan emotion. Alright? Satu lagi, do not be afraid kata to take time off. For example, okay, kalau you memang dalam bulan Ramadan, you cakaplah dalam diri you dalam bulan Ramadan ni adalah bulan untuk you kata fokus on spiritual you. Jangan rasa was-was. Jangan rasa kata benda tu akan mengganggu. Buatlah secara kata dengan hati yang rela. So do not be afraid because kita nak achieve balance ni. Mungkin dalam bulan Ramadan adalah bulan yang untuk kita baca Al-Quran for example. Kita bulan lain lah kita boleh baca Al-Quran. Kita busy. Kita bulan Ramadan lah saya baca Al-Quran. Kita baca Al-Quran bulan Ramadan sahaja. Jadi do not be afraid kata to make that changes, to unplug on other things. Benda-benda yang important letak tepi. Okay? And buatlah apa yang you nak buat. Contoh kita bagi ekstrim bila kita dalam bulan Ramadan sekarang. Buat di dalam bulan Ramadan and be happy. Apa lagi? Kalau you ada permasalahan, okay, mungkin adalah bercakaplah dengan kawan ataupun kita kalau kita ada mentor, siapa yang kita ada, itulah agak penting juga. Okay, kalau permasalahan tu dah tak boleh kata kita buat dibendung lagi. Kita buat self coaching. Kita tak boleh urus itu. Ya, self coaching is important tapi kadang-kadang kita tak boleh because kita dah tak ada jalan keluar. Kita dah tersekat. Jadi kita mesti cari seorang yang kita boleh bercakap, yang kita boleh percaya. Okey, yang tidak kata memberi kita lebih permasalahan dalam hidup. Tiba-tiba kita cakap, dia pergi cakap kat orang lain. Tiba-tiba kita cakap, dia cakap benda. Dia cakap benda tu lagi buruk, memburuk keadaan. Jadi kita nak pilih kawan nak bercakap ni, kita mesti tahu siapa kawan kita tu. Itu penting ya. Kan? Okey, apa lagi yang saya nak cakap? Make time for yourself. Okey, sebagai seorang dalam baru ni memang kita dalam optimization dah macam penuh stress ke apa ni, make time for yourself. Okay, kalau you need to kata have a rest. You need to go out, just nak have some coffee. Sekarang tak boleh lah bulan Ramadan kan, but you just need to go and sit down, have coffee, tea ke apa ke, do it. Make time for yourself atau about yourself untuk diri sendiri ya. And lagi satu, set your boundaries. Okay, set your boundaries ni very, very, very important. Because bila kita tak set our boundaries ni, sometimes macam saya cakap tadi lah, expectation terlalu tinggi untuk diri kita sendiri. Okay, and kita nak achieve perfection. Kita tak boleh. Bila kita achieve perfection, itu yang kita akan rasa macam struggle. Kita emosi kita terganggu. Okay, dan juga boundaries orang lain. Kita mesti set our boundaries supaya orang tidak buat you fahamlah dalam keadaan hidup sekarang ni kadang-kadang orang macam-macam lah lakukan benda-benda yang tak patut pada kita, tapi kita set our boundaries supaya orang tidak ambil advantage pada diri kita. Jadi itu important. Kita mesti do a lot of self love. Tadi Atira cakap, okay, kita talk positive about ourselves. Kalau orang cakap negatif, kita cakap positif balik, kita doakan mereka. Okay? Jadi because for us tak ada benda kata yang dapat diselesaikan dengan doa. Semua benda dapat diselesaikan dengan doa. Betul. Jadi kita doakan mereka. Okey, tak apa. You kata kita doakan mereka supaya mereka akan berubah jadi lebih baik. Jadi benda-benda macam tu, set the boundaries kat mana yang kita nak kata letakkan kehidupan kita. Okey, jadi tidak membuat perbandingan dengan orang lain. Jadi kita akan rasa okay, this is something that that yang kita mampu pada masa ini untuk kita lakukan, okay, yang kita boleh buat dengan apa jadual yang kita ada. For example macam kita ambil contoh Al-Quran, nak belajar khatam, kita tak mampu pun nak khatam, tapi yang kita mampu mungkin kata setiap hari kita baca, setiap hari kita baca. Kalau kita dapat, kita kata kita baca satu juzuk, kalau kita dapat setengah juzuk pun alhamdulillah. Kalau kadang-kadang kawan kita, oh saya dah habis satu juzuk dah khatam, tak apa, biar dia, alhamdulillah, itu dia tapi kita tak boleh. Jadi kita set kita punya expectation, set the boundary. Jadi kita akan sentiasa kata have that kata yang apa yang kita nak is to achieve
ultimate happiness in our life. Buat apa yang kita mampu. Kebahagiaan dalam kehidupan kita itu yang kita. Alright, kebahagiaan itu hanyalah dapat dikecapi dari diri kita sendiri. Orang lain tidak boleh membahagikan kita. Kita sendiri sahaja dapat membahagikan kita. Suami kita pun tak boleh membahagikan kita. Anak-anak kita pun tak boleh membahagikan kita. Kawan-kawan kita pun tak boleh membahagiakan kita. Diri kita sendiri yang kena ni. Membahagikan kita. Jadi kena tanya di sini. Life is a choice is in your hand. Alright, bukan kata orang lain. Dan of course kata submit to Allah SWT lah end of the day. Okay, let Allah kata help you in every way and any way that you want. Okay, jadi itulah saya untuk anda semua. Wah, begitu banyaklah ilmu yang yang doktor dah kongsikan sebentar tadi dan memang sangat-sangat bermanfaat. Okey, sekarang ni saya nak buka soalan kepada penonton atau pendengar kalau ada. Tapi doktor, Pelina Yaya Nurfandi ni dia bercakap norma baharu ni menggandakan stres. Betul ke doktor? Memang betul. Betul. Saya setuju Norma baru. dengan Yaya. Memang norma baru ni memang menggandakan stres. Because kita sebenarnya tak pernah kata expect. Tak pernah expect pandemik ni akan berlaku. Okay, pada awal tahun 2020, okay, benda tu telah kata mengganggu, disrupt our life. So when they disrupt our life, memang 2020 saya masih lagi bila kita mengimbau balik kenangan-kenangan lama 2020 tu, memang saya tak bohong lah, kita memang cuba sangat kata nak adapt, and memang stress tu memang double. Tapi insyaAllah dengan izin Allah dan kita dapat kata adapt, membuat pembaruan. Macam semalam contohnya saya first time saya keluar attend a hybrid forum. Okay, selama saya rasa macam cuak, kata macam aku nak keluar mungkin macam tak masih rasa macam was-was. Tapi saya kita nak berada dalam fasa ketakutan. Biasa fasa ketakutan tu akan menambahkan stres kita. Okay, tapi bila kita keluar tu kita kena tahulah SOP. For example, kita kena jadi seorang yang patuh dengan SOP untuk diri kita sendiri, bukan untuk siapa pun. It's bukan SOP tu untuk kerajaan. Tak ada kena mengena pun kerajaan, because kalau kita yang sakit, tak ada kena mengena pun kita yang sakit. Kalau kita terkena COVID, SOP tu diadakan untuk diri kita, untuk membantu kita supaya kita tidak dijangkiti. Kalau tak terjangkit tu kita tak boleh buat apa-apa. Jadi kita mesti pastikan kehidupan norma baru ni memang dia akan menggandakan stres kalau kita tidak pantau, tidak lakukan yang terbaik untuk diri kita sendiri. Kan Atira? Because kalau benda tu sambil nyewa, for example, tak kisahlah, tak payah nak keluar dengan mask, kena pegang sini, gosok sana, gosok sini, apa buat benda macam biasa. Kehidupan kita biasa, macam kita pergi Bazar Ramadan tu, terasat-asat kan, ataupun pergi solat saja duduk dekat-dekat, ataupun bila kita pergi makan buka puasa tu tak ada SOP, orang pegang apa tu sudu, kita pun pegang sudu yang sama ke apa. Itu yang tak, itu kehidupan bukan norma baru lagi dah. Norma baru. Betul. Jadi kalau kita berhati-hati, itu yang stres kita akan kuranglah sikit. Jadi mungkin orang kata berhati-hati itu menambahkan stres. Bagi saya tidak. Berhati-hati itu akan membantu kita untuk membantu kita untuk adaptasikan kehidupan kita di dalam norma baru. Kita memang kena juga ikut SOP tu, and janganlah kita nak lawan SOP tu pula. Maknanya ikut sajalah. Atur saja. Ikut betul. Betul. Yes. Okay, ada soalan juga. Seperti yang doktor tahu kan, buruk sangka ni adalah sesuatu paksaan yang sangat negatif. Betul kan? Jadi adakah itu memberi kesan kepada kehidupan seharian kita kalau kita selalu buruk sangka dekat orang ni? Oh ya, memang. Memang kalau kita selalu buruk sangka dengan orang ni, memang it will kata first and foremost, okay, dia tadi kita cakapkan dia akan jadikan kita stres.
Okay, kita akan rasa the stress tu kita akan terasa lah. Badan kita akan start rasa macam apa tu kita punya kata apa tu dia punya impact to us tu, dia akan apa benda saja yang kita tengok kita akan jadi negatif. Okay, dia punya impact to the stress. Bila kita jadi negatif tu, kita punya emosi pun akan selalu terganggu. Okay, bila emosi kita selalu akan terganggu, kita pun dah tak boleh nak berfikiran waras dah. Bila kita dah tak boleh nak berfikiran waras, kita dah tak boleh jadi produktif. Betul. Bila kita tak boleh nak jadi produktif, of course kita tak boleh kata be effective in our life. Tak boleh be effective anymore. Alright? Dan itu mana kita memang tak boleh nak achieve this keseimbangan hidup. Untuk apa tadi kita cakap? Kita untuk mencapaikan higher level of success in our life. Okay, success in our life is define on who, where you want to be. Okay, so you go back, kalau you stress, you akan sentiasa bersangka buruk. Bila sangka buruk, can affect you punya physical. Bila physical, you affect you punya mental. You affect you emosi. Bila emosi, you tak boleh nak be productive. Bila productive, you tak boleh be effective. Bila tak effective, you tak boleh achieve anything in life. You akan sentiasa kata go into kata a trap of apa tu kata dia bersangka buruk punya trap lah ni. Apa benda bersangka buruk, apa orang cakap pun sentiasa bersangka buruk. Jadi how to go out from it, how to get out from it is for you to be aware, to admit to yourself that okay, I'm having this feeling. Kalau orang cakap sikit, I selalu bersangka buruk. Okay, you speak to yourself. Okay, speak to yourself, acknowledge the fact that your feeling, whether it's positive, whether the feeling is negative, admit, kata ya, saya memang tak suka dia tu, saya marah dia sangat, dia buat kat saya. Okay, ambil lah buku, tulis dekat journal tu, and then mungkin tulis kata apa gratitude you, apa yang you telah capai, Allah SWT telah beri pada you, tulis everything that to make it positive. Okay, acknowledge. Bagi saya memang kena acknowledge. Kalau you bersangka buruk dengan orang, you kena acknowledge the fact yang memang you bersangka buruk. Memang semua kita ada perasaan tu, betul. Saya tak terkecuali. But you need to let it out. Okay, speak out. Because kalau kita tak speak out, dia akan kata end of the day akan affect kita punya diri kita sendiri. Di dalam all the aspect lah, the mental, the emosi, the spiritual dan segala-galanya. Because spiritual tu very important juga. Because kalau kita bersangka buruk, sebenarnya kita bersangka buruk dengan Allah. Right. Jadi dia jangan ambil benda ni, ambil simple. Jadi bagi saya ambil sambil lewa. Benda ni memang kalau and paling kata worst case scenario, you mungkin kena pergi jumpa juga doktor kalau benda ni mengganggu emosi anda. Right? Maknanya kalau kita tak boleh nak control dah, some people have to resort to hospitalization. Dia kena go into a clinical psychology. Dia kena dapat bantuan untuk mengeluarkan mereka daripada kemelut ni. Jadi kita nampak benda ni, this is where kalau kita ambil kata jalan untuk keluar dari kemelut ni, itu yang dia akan ada mental depression. Okay? Bila ada mental depression, dia memang akan dia dah kata, orang kata dah satu tahap yang kronik lah. Bila satu tahap yang depressed tu, betul, depressed tu satu tahap yang kronik juga kan doktor, kalau kita betul, satu tahap yang kronik, betul. Jadi itu kita kena go back to diri kita kena tanya diri kita. Kalau kita selalu ada hati kita tadi kita kata go back to the hati kan, bila hati kita ada benda yang terdetik, rasa negatif, rasa buruk sangka tu, cepat-cepatlah ambil bantuan. Okay, macam orang cakap lah, cepat-cepatlah ambil wudu, solat. Ya, kita boleh buat, memang boleh buat, tapi benda tu adakah ia akan membantu? Kalau dia masih tak membantu, dia mesti kena go to the higher level untuk bercakap, untuk kata go into a treatment supaya ia dapat membantu kita untuk keluar daripada kemelut ni. Ya. Betul. Okay. Jadi ada soalan lagi ke? Okey, saya rasa tak ada dah soalan ni doktor. Doktor ada apa kata nak bagi ucapan? Ada? Untuk bagi saya, okey, saya juga ingin mengucapkan terima kasih kepada
Pejabat Penguangan Wanita Wilayah Persekutuan kerana berjumpa pada hari ini untuk berbincang tentang topik hidup wanita norma baru. Okey, bagi saya lah, kita sebagai seorang wanita ni memang kita patut mengambil perkara ini serius. Betul, serius. Serius because wanita ni memang peranan dalam kehidupan kita tu ada banyak peranan kita, dan salah satu peranan kita adalah sebagai seorang ibu dan juga seorang isteri lah, ataupun seorang anak. Wanita ni adalah begitu special lah dalam kehidupan. Okey, mereka begitu sensitif tentang perkara-perkara yang berlaku persekitaran mereka, keluarga dan juga masyarakat, Jadi adalah lagi penting untuk wanita pastikan, kita maintain our stability, keseimbangan hidup kita di dalam kita punya physical, spiritual, mental dan juga emosi. Because kalau dia tidak dijaga, tidak dipantau, dia memang akan melibatkan permasalahan yang akan datang dalam kehidupan kita. Betul. Dia memang, saya kata saya memang letakkan benda kita yang akan tanggung akibatnya macam tu. Kita yang tanggung. Jadi sebagai seorang wanita, end of the day, perkara-perkara kedunyaan penting jugalah. Okey, kadang-kadang orang cakap, okey, kita nak imbangkan hidup dunia akhirat. Memang betul, saya tahu. Tapi kalau kita asyik fikir akhirat tapi tak fikir dunia, okey, anak-anak kita berterabur, suami kita tak diurus rumah tangga, pekerjaan dengan baik, kita tinggalkan benda-benda tu semua pun tak bagus juga. Okay, jadi kita mesti pastikan kita mainkan peranan kita, dan bagi saya kita kena tengok kehidupan kita sendiri. Dah tak ada formula yang saya kata okey lah patutnya lakukan 40% ke 60% ke 50, 30, 70, 20, 80 ke apa, semua tu tak ada teori. Dekat sini bagi saya tidak ada teori yang kita boleh kata adaptasikan di dalam untuk itu kena bertakluk kepada diri kita sendiri juga. Okey, pasal setiap pada kita ada kehidupan yang berbeza. Setiap kita semua ada keluarga yang berbeza. Okey, kita ada matlamat hidup yang berbeza. Okey, kita ada priority, kita ada goal yang berbeza. Jadi untuk kita achieve kita punya happiness, success in life, duduk and tengok diri kita sendiri kat mana area yang memang kita boleh kata kita hendak perbaiki, kat mana area yang mungkin kita dah kata alhamdulillah, kat mana area yang mungkin kita nak kena tingkatkan lagi. Betul. Maksudnya main pointnya adalah kita kena sayangi diri kita. Barulah benda tu, betul tak? Yes, itu the main point, kita kena sayangi diri kita. Always be grateful. Be grateful dengan apa yang kita ada. Okay. Terima seadanya, orang cakap. Memang kadang orang kata susah untuk terima seadanya, tapi kita kena terima seadanya. Okay, terima seadanya, okay. And then hidup kena teruskan. Teruskan kehidupan kita juga di dalam norma baru. Kita tak boleh kata nak go back and then nak marah-marah orang, ataupun mungkin marah kerajaan, kalau marah COVID, marah segala-galanya. Bukan, benda ni memang kata berlaku di luar jangkaan kita. Luar dugaan atau ditakdirkan juga, dan mungkin adalah hikmah. Memang ada hikmah, bukan mungkin. Betul. Memang ada hikmah untuk kita ambil iktibar daripada apa yang berlaku dan buat pembaruan-pembaruan yang kita hendak dalam kehidupan kita. Because this is our opportunity to make the pembaruan, to become a better person, okay, in our life. InsyaAllah. Jadi saya juga ingin ucapkan selamat berjaya kepada semua, okey, dan juga selamat menjalankan ibadah di bulan Ramadan ini, dan sudah baiklah kalau kita keluar tu pun kita pastikanlah kita masih lagi ikut SOP yang tertentu dapat meneruskan kehidupan kita di dalam norma baru ni dengan yang terbaiknya, insya-Allah. Terima kasih doktor kerana bersarang bersama kami. Okey, baiklah. Jika tak ada persoalan lagi, saya mewakili Pejabat Pembangunan Wanita Wilayah Persekutuan ingin mengucapkan terima kasih kepada Datin Dr. Liz kerana sudi berkongsi ilmu dan pendapat berkenaan topik kita pada hari ini, iaitu keseimbangan hidup wanita norma baru. Terima kasih doktor. Okey. Terima kasih.
Assalamualaikum. Okey. Salam. Salam. Semoga perkongsian ini tadi dapat menjadi sumber inspirasi dan membantu wanita di luar sana untuk keseimbangan hidup mengikut norma baru. Justeru, kesejahteraan boleh dicapai melalui keseimbangan perlu dijadikan model dalam apa jua aspek pembangunan, terutama dalam era pasca pandemik COVID-19. Dengan keseimbangan dalam kesepaduan fizikal, intelektual dan spiritual yang disokong unsur bersifat alam, apa yang diharapkan agar pembangunan yang dibina pada akhirnya mampu untuk menghasilkan kesejahteraan. Pandemik COVID-19 jelas mengajar kita sehebat mana pun pembangunan infrastruktur dibina, andai tiada keseimbangan dalam membagi hak apa yang ada dalam alam didiami, akhirnya manusia perlu menanggung akibatnya. Dengan itu, saya sudahi dengan wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan sekian, terima kasih. Terima kasih doktor. Assalamualaikum warahmatullahi Okey. wabarakatuh. Waalaikumsalam. Salam.